Presiden MIC Tan Sri S.A. Vigneswaran mendakwa tidak tahu menahu mengenai keputusan pucuk pimpinan Barisan Nasional BN yang didakwa menyerahkan kerusi Parlimen Batu kepada MCA. Beliau berkata, perkara itu sepatutnya diumumkan pengerusi BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat ahli jawatan kuasa pusat CWC di Ibu Pejabat MIC pada Rabu. Hadir sama Timbalan Presiden MIC Datuk Seri M. Saravanan, Naib Presiden Datuk T. Mohan dan Ketua Wanita Datuk Mohana Munyandi. Beliau menjawab dakwaan Presiden MCA yang mengumumkan pengambil alihan bagi kerusi batu oleh MCA diputuskan pengerusi BN Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi malam Selasa. Nah, itu saya tak tahulah itu saya tak tahu batu mana. Tak, yang paling mustahak. The announcement must come from the Pengerusi Barisan Nasional, not from every individual party. So if Dato' Sri Vika Siong want to make anything, he must talk to the Pengerusi Barisan Nasional, not make announcements.